Boleh je. Bukan tanah korang. Upin, Ipin, kenapa muka sedih? Oi, jawablah. Opa tanya tu. Opa, pondok kita orang dah nak kena ambil. Siapalah nak ambil pondok buruk tu? Tak tahu. Tapi atuk yang cakap. Yalah, tempat tu nak dibangunkan. Tapi boleh ke diorang nak ambil-ambil tempat kita orang main? Boleh je. Bukan tanah korang. Aku.